Hari ini kita nak cerita bahagia tapi kita tidak melalui jalan-jalan bahagia. Kita salah sangka dengan kebahagiaan. Kita rasa duit boleh bahagia, tiba-tiba kita tak bahagia. Kita rasa rumah yang besar boleh bahagia, tiba-tiba kita tidak bahagia. Kita rasa anak-anak boleh bahagia bahagia. Berapa ramai orang anak-anak yang menjadikan hatinya begitu ter terkilan. Bahagia perlu melalui jalan-jalan yang telah disebut dalam Quran. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل واهدنا صراطك المستقيم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه شكرا kepada Pengurusi majlis Yang saya hormati, yang saya kasihi uh, Juga pengurusi surau Al-Muhajirin uh, Tuan Imam Dan juga tetamu-tetamu kehormat, dihormat, datuk-datuk, datin-datin, hadirin, hadirat Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah sekalian Apa khabar orang Putrajaya Alhamdulillah Lega saya sampai sini Rumah dekat eh Umar, kaya, Bangi Ya, tapi hari ini banyak pokok tumbang ha, Jadi pusing jauh sikit ha, Tak lalu melalui jalan diplomatik tu Sungai Merak takut jam Pusing sampai ke Terah Jerenam belakang tu ha, Jadi sampai juga nasib baik Semoga Allah merahmati kita Hujan turun tanpa henti Fidha asabbal ma sabba. Dia turun mencurah-curah Dia Hujan ni dia ada ketikanya dia jadi rahmat Ada ketikanya dia bukan rahmat Ada? <laughs> Tuan-tuan, kalau tengah banjir, hujan turun, tuan-tuan kata rahmat ke musibah? Tengah banjir. Hujan turun, tuan-tuan kata rahmat ke musibah? Ha? <tuh> rahmat juga. Oh, biak makin tinggi lah. Eh? <tuh> nah, sebab itu dalam Quran, antara benda 200 ayat cerita tentang air. Subhanallah. Cerita tentang al-hayah. Sebab sumber air ni satu benda yang penting dalam dunia. Al bi'ru telaga, ainun mata air. Al ma' ma'a minas sama', air daripada langit. Al baharu lautan. An naharu sungai. Cerita tentang matar, wa antarna 'alaihim matara. Sebut tentang al ghaiz. Benda yang boleh memberikan istighathah, memberikan manfaat, kebaikan bagi kamu. Subhanallah, seronok kita bila tengok cerita tentang air. Tota kalau baca Quran, tota tengok Quran sangat banyak cerita tentang air dan memberitahu bahawa air itu satu sumber yang sangat penting untuk kita. Tapi cuma dalam Quran apabila dalam istilah-istilah tertentu dia tak gunakan uh, kalimah yang sama. Dia guna kalimah yang berbeza. Ketika hujan yang turun kepada Nabi Lut, kepada Nabi Nuh AS. Ingat tak? Digunakan wa amtarna alaihi matara. Digunakan matar. Kalau orang mengaji bahasa Arab, matar tu hujan lah. Tapi bila air hujan yang lain yang memberikan manfaat digunakan ghaith. Ada beza. Ma'an minas sama air daripada langit. Tapi bila ada hujan yang ada unsur-unsur, ada unsur-unsur, ada unsur-unsur musibah, digunakan wa amtarna alaihi madara. Ini nanti Quran. Sebab itu bila kita tengok peristiwa Nabi Nuh AS, air hujan itu air hujan yang tidak disukai. Dia keluar daripada tanah, dia turun daripada langit untuk mengazab. Jadi kita harapkan Allah turunkan hujan penuh kerahmatan. Sebab itulah Nabi ajar kita baca doa sunnah bila hujan turun. Doanya Allahumma barik lana hmm. Allahumma sayiban nafian. Ada orang ikut juga dah. <laughs> Allahumma sayiban nafian. Ya Allah, timpakanlah sayiba, sayiba. Jadi musibah. Sayiba, timpa, nafian sesuatu yang memberikan manfaat untuk kita insyaAllah Baik, hari ini saya pun, tuan kita bagi kat saya tajuk Tuan-tuan tahu nak tajuk apa ini? Tuan-tuan tahu nak tajuk apa ini? Oh tuan-tuan tak tahu dia tajuk kuliah khas saja eh? Oh kuliah khas tu nampak macam perutusan khas tu PKP nak dibatalkan buat besok no? Tajuk yang dia bagi, simple dia kata ustaz, general lah ustaz kita cerita tentang indahnya kehidupan dengan keimanan dan ketakwaan. Hari ini kita nak cerita tentang indahnya kehidupan. Al-hayah. Kita nak cerita tentang kebahagiaan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala hidupkan kita ini dalam beberapa waktu. Allah hidupkan kita dua kali, Allah matikan kita dua kali. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum, thumma yumiitukum, thumma yuhyikum kembali ialahhi turja Allah hidupkan kita ini tuan-tuan Allah hidupkan kita ada waktu mati ada waktu hidup Ketika Allah bagi kita hidup Allah bagi tahu pula kamu hidup dalam tempoh waktu yang sangat pendek Allah bagi tahu kepada kita tempoh waktu yang sangat pendek mereka merasakan hidup mereka lama Arnab dia rasa lama lah kan baru-baru ni apa viral kan Ustaz Badlishah sebut arnab 8 tahun apa umur dia 8 tahun Kurang-kurang 150 tahun. Kan? Eh, Kurang-kurang 150 tahun. Apa lagi lembu, lembu apa tu na? Sini orang Putrajaya ada belah lembu. Ha, tu nak marah belah lembu kat sini. Ha. Jangka hayat makhluk semua beza-beza. A'mar ummati ma baina sittin wa sib'in. Umur umat Nabi Muhammad 60 70 tahun itu umur manusia. Semua lebih kurang 60 70 tahun Allah bagi hidup. Kemudian kita ada peringkat hidup. Namanya bermula dengan alam yang kita tak tahu apa-apa nama. Nama pun tak ada lagi. Nama manusia ni. Kita pernah hidup satu zaman. Nak sebut manusia pun tidak. Kalau dalam Quran, manusia boleh disebut insan. Manusia boleh disebut al-ins. Wa ma khalaqtul jinna wal-ins. Manusia boleh disebut ya bani Adam. Wahai anak Adam. Wa laqad karamna bani Adam. Nak sebut manusia. Sebab itu kita kalau baca Al-Quran, ada beza. Ya ayuhalladzina amanu. Wahai orang beriman, apabila Al-Quran tukar pula, wahai Bani Adam, ada beza. Quran kata, walaqad karamna Bani Adam. Sesungguhnya Bani Adam dimuliakan. Menunjukkan kalau kita dengan kawan kita dalam satu pejabat, non-Muslim meninggal dunia, tubuh badannya mulia. Kita tak boleh buat lebih kurang. Kita kena hormat, ikutlah ritual agama dia nak bagi ke keluarga dia bagi. Tapi ada kemuliaan tubuh badan orang. non Muslim tak boleh kita nak tikam bunuh orang. Tak boleh. Kita urus jenazah. Tak boleh urus jenazah kasar-kasar. Betul tak? Sebab mulianya tubuh badan manusia. Bani Adam. Bashar. Qul innama ana bashar. Ini istilah-istilah dalam Quran sebut manusia. Tapi kita pernah hidup zaman-zaman tak ada lagi istilah manusia. Hal al insan hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Surah Insan. Tidakkah kamu ini pernah hidup melalui zaman-zaman yang nama manusia itu pun mazkura tak pernah disebut. Tak tahu kamu ni nak brand apa. Nak sebut apa dia tahu. Sampai satu zaman kamu mula diberikan roh. Betul. Duduk dalam rahim ibu. Duduk dengan tempoh waktu tertentu. 40 hari nutofah. Anak benih. Sebahagian ayat guna Mimma imahin Air yang hina. Dia kata kat kita lah. Air yang hina. Sebahagian ayat sebut mintin. Daripada tanah. Dia nak sebut kita ni manusia ni. Tentang kena kenai kita. Sebab itu bila kita kenai kita baru kita faham. Quran ni sangat cantik. Dia explain tentang kehidupan. Hari ni nak cerita bahagia. Hmm. Kita nak cerita bahagia. Saya cerita dulu tentang kehidupan. Sebab bila kita kata bahagia, ada ayat Quran sebut Allah bidikrillah hitatumainul kulu. Sesungguhnya bahagia itu dengan mengingati Allah. Ala bi zikrillah. Siapa yang zikir pada Allah, Allah bagi ketenangan dalam hati dia. Dalam Quran disebut walaqad yassarnal Quran li zikri fahal min muddakir. Sesungguhnya kami sengaja memudahkan Al-Quran ulang 4 kali dalam surah Al-Qalam. Sengaja ulang, sesungguhnya kami mudahkan Quran bagi kamu untuk zikir. Kenapa? Apa apa perkataan zikir itu menjadikan bahagia? Ini Quran, sahabat. Quran ulang empat kali. Orang biasa boleh hafal Quran. Betul tak? Orang kaya boleh hafal Quran. Betul. Laki boleh hafal. Betul. Orang perempuan ada haid. Boleh hafal tak Quran? Ma ada tak hafizah Quran orang perempuan? Ada. Walaupun ada kekangan-kekangan tertentu. Orang sempurna boleh hafal Quran. Orang buta mata boleh hafal Quran. Betul? Allah sebut. Kemudian Allah kata, Inna nahnu nazzalna zikra. Kami namakan Quran. Kami kekalkan Quran. Kami yang jaga Quran. Al-Zikir. Kamu baca Quran, kamu dapat bahagia. Hari ini kita nak cerita bahagia tapi kita tidak melalui jalan-jalan bahagia. Kita salah sangka dengan kebahagiaan. Kita rasa duit boleh bahagia. Tiba-tiba kita tak bahagia. Kita rasa rumah yang besar boleh bahagia. Tiba-tiba kita tidak bahagia. Kita rasa anak-anak boleh bahagi-bahagia. Berapa ramai orang anak-anak yang menjadikan hatinya begitu ter terkilat. Bahagia perlu melalui jalan-jalan yang telah disebut dalam Quran. Sebab itu bila kita baca Quran tuan-tuan, kita kata Quran bagi bahagia. Ada sebahagian orang bila sebut Quran, dia nampak macam takut. Kata Quran ini kitab hukum. No. Quran adalah al-hayah, adalah kehidupan. Ayat tentang perang sikit disebut dalam Quran. Maqasid Quran bukan kehidupan semesara. Tujuan Quran bukan kehidupan derita. Tujuan Quran kehidupan bahagia. Apabila dipuji orang Quraisy li fi Quraisy ila fihim rihlat asyita was saif falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf Dipuji orang Quraisy kedudukan strategik. Ha ah, ni cantik cerita ni. Dia duduk kat sini musim sejuk boleh pergi negara Syam, musim panas boleh pergi negara Yaman. Dia boleh pergi merata kedudukan strategik, ekonomi bagus, Akhirnya Quran kata Alladhi at'amahum min ju' Wa amanahum min khuf Negara boleh menjadi aman damai Apabila rakyatnya hilang daripada kelaparan Kempen besar negara adalah menjadikan Negara itu orang boleh kenyang At'amahum min ju' Wa amanahum min khuf Dan aman daripada ketakutan Kita kalau takut tak boleh keluar Macam tak? PKP ni PKP eh, B B. Dulu apa yang yang tak boleh keluar tu? PKP eh? Ya? Ha, ni orang kena tahan roblox selalu ni, ya, bang. <laughs> tahan kan. Kita nak keluar mana tak boleh. Quran sebut keamanan menjadikan masyarakat boleh bergerak ke mana-mana. Masyarakat boleh bergerak ke mana-mana mendatangkan keamanan. Jadi kita tengok satu-satu tuan-tuan. Tadi saya sebut tentang haya, kita melalui zaman-zaman kehidupan Quran banyak kaitkan kehidupan di dunia faminhum syaqiyyun wasain. kami yang ciptakan kehidupan yang sempit kami ciptakan kehidupan bahagia istilah dalam Quran perkataan saadah ha, ada orang nama saadah ada saad ada saad ada orang saad dalam surau ni orang saad Saat. pun tak mengaku dah nama saad takut kena tanya soalan <laughs> saadah saadiyah kebahagiaan faraha kegembiraan. Farhan. Lagi apa? Falah. Muflihun. Lagi apa dia? Raghada. Haythu syi'tuma raghada. Raghada. Seronok. Sakinah. Sakinah. Apa sakinah? Ha, maskan. Rumah. Sakin. Tempat. Mendatangkan ketenangan. Sakinah. Mawaddah. Apa mawaddah? Ha, Sakinah mawadah warahmah. Nama aku pelan nasib betul tak? Ha, Sakinah mawadah warahmah. Mawadah apa? Mawadah juga bahagia. Ada ha, Kita sebut satu-satu. Ha? Supaya kita faham. Bila kita baca Quran, kalau kita ikut an en on ban ben bun kita akan jumpa an en on ban ben bun saja. Tapi kalau kita baca Quran, kita cari bahagia, kita akan dapat. Ulama menyebut, seumpama so, kamu masuk ke dalam lautan, makin jauh makin dalam lautan, makin banyak ikan kamu dapat. Makin dalam kita mengkaji Quran, makin bahagia kita, makin banyak benda kita jumpa. Sebab itu tuan-tuan, cari Quran, cari bahagia dalam Quran. Ada banyak cerita tentang Quran. Tentang kebahagiaan. Tuan-tuan tak faham pun tuan-tuan bahagia baca Quran. Betul tak? tuan tak? Tuan-tuan tak faham pun tuan-tuan boleh menangis. Kita tak faham maksud pun tak tahu macam mana tiba-tiba menangis. Betul tak Jah? Betul tak Jah? Tak tahu kenapa tiba-tiba menangis. Tak tahu. Mu'jizat. Mu mukjizat. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadat-hum imana. Orang baca Quran boleh tingkat iman. Orang tak baca Quran tapi orang dengar orang baca pun boleh tingkat iman. Hebat Quran. Dan supaya kita nak cari bahagia dengan maksudnya benar. Supaya kita faham ada tempoh waktu yang sekejap bahagia, ada tempoh waktu yang lama bahagia. Kan? Ha, macam mak lah nasihat ke anak. Mak nasihat ke anak. Mat, ambil UPSR betul-betul. Nanti berjaya nanti. Senang. Boleh kerja putera jaya. Ha, kerja gomen. Ha? Mak kedah kerja, kerja gomen. sono, Belajar rajin-rajin. Anak tak faham. Budak-budak tak faham. Anak kita faham tak? Tak faham. Dia ikut dia lah. Anda kalau belajar rajin-rajin, anda akan berjaya. Tak semua orang faham. Budak kecil tak faham. Dia hanya buat sahaja. Dia ikut sahaja. Tapi kita paksa dia. Kita explain kepada dia. Agama nak bagi kita faham, agama nak bagi kita bahagia, dia explain melalui Quran. Ada ketikanya kita tak faham Quran, dia explain melalui kehidupan. Dia bagi mak kita meninggal contohnya, sedih rupa-rupanya ada episod kebahagiaan makin dekat dengan Allah. Dia bagi kita dengan adanya perkahwinan Dulu kita tak macam orang. Cikgu-cikgu selalu cakap lah, Ustaz, tengok anak murid saya. Dia ni bukan orang. Ni beruang, Ustaz. Cikgu-cikgu kadang-kadang macam-macam. Tolonglah, Ustaz. Kawin-kawin, lah jadi orang. Ha, ada. Ada orang tak perangai macam orang. Aksiden. Allah paksa kehidupan dia. Dia dapat ketenangan lepas dengan kemalangan. Makin dekat dia dengan Allah. Sebab tu, hari ni tuan-tuan, perikat kebahagiaan kehidupan manusia, ada alam roh. Allah bagi kepada kita dalam tempoh 9 bulan 10 hari kita duduk dalam perut mak. Nutfah, alaqah, mudrah, anak benih. Kemudian darah yang melekat di rahim alaqah. Kemudian disebut mudrah, daging yang seumpama dikunyah. Kemudian fanfukhu fihi ruh masuk roh 4 bulan. Betul ada orang perempuan? Ada hukum berbeza gugurkan kandungan anak pawah 4 bulan dengan selepas 4 bulan. Ada hukum berbeza dalam madhab syafi'i Bagi anak yang gugur bawah 4 bulan Untuk kita buat akikah ataupun tidak Betul? Menamakan anak ataupun tidak Ada ha, disunnahkan buat akikah Kalau anak dah lebih daripada 4 bulan Sebahagian ulama madhab syafi'i Disunnahkan pula menamakan anak Walaupun anak itu tak dilahirkan Gugur dah 6-7 ha, lebih tujuh bulan mengandung tiba-tiba meninggal dunia sunat letak nama anak contohnya jadi tuan-tuan ada hukum berbeza sebab dimasukkan roh bila dimasukkan roh tuan-tuan, maka waktu itu kita dah jadi orang. Cuma belum jadi mukallaf, belum balik lagi. Lepas kita lahir, Quran sebut, setelah kamu dilahirkan, kami jadikan wa niqru fil arhamina ma nasya ila ajalin musamma. Kami tentukan tempoh waktu kamu. Tuan tak tahu berapa tahun nak hidup. Haji tak tahu berapa tahun. Rezeki kita tak sama. Rezeki kita tak sama. Betul tak tuan-tuan? Rezeki saya dan tuan-tuan tak sama. Belum tentu kita guru anak murid meninggal kemudian. Belum tentu. Kita pernah tengok anak murid meninggal lebih awal daripada kita. Belum tentu mak meninggal dulu baru anak. Belum tentu. Betul? Hmm. Belum tentu. Hmm. Ila ajalim musamma Allah. Thumma nukhrijukum tifla. Kemudian kami keluarkan kamu jadi kanak-kanak. Ini proses kehidupan. Seronok ya waktu kanak-kanak. Ya? Jumpa playground nak main. Apa benda nak seronok? Semua nak seronok. Betul? Kita pun tak faham. Padahal dulu kita pun sama. Kita pun tak faham. Oh, Awak mainan nak seronok. Ada tak? Ada tak? Ada, ada? Ada. Sampai satu zaman lepas zaman seronok, kira nak cari duit dia. Ada? Marah kat anak pula. Hampa ni kira Abah hampa cop duit dia. Abah cari duit penat-penat. Dia tengok Abah pun dia dia pun dia pun stres. Abah ni cari duit tak ada masa nak seronok langsung ke? Balik lambat. Balik lambat balik-balik Tidak pun duk buka handphone Duk buat kerja lagi Cari duit Kerja gomen Jual online pula Oh tu dia macam-macam Macam-macam Dia tengok cari rezeki Cari rezeki Bila dah sampai satu zaman Dia mula rasa Rezeki tu mungkin Satu benda yang Yang tidak ada pentingnya Daripada kesihatan Mungkin Betul tak? Mak saya pesan Ashraf Jaga kesihatan Orang tua-tua guru-guru kita yang sini Jaga kesihatan Kita kata tak apa Okey lah Malam-malam balik kena mamak dulu Sementara PKP buka sampai PKP 2 <laughs> Kena dulu Macam-macam Jaga kesihatan Sakit Ni'matani marubunun Ni'mat Dua ni'mat yang ni orang selalu lupa Satunya namanya Al-Sihah wal-Farah Ni'mat sihat Bila dah sakit baru rasa Ni'mat sihat Nanti tak? Haji tahulah. Tentang duduk kat surau. Saya ni pusing surau Putrajaya ni, saya tak ingat banyak surau dah. Muhajirin Ansar. Apa lagi surau? Apa lagi dah? Macam-macam <laughs> nama. Sampai tak ingat. Tadi saya sesat tadi. Pusing. Tak tahu ni punya wish tu pusing kat mana. Ha? Dah sampai depan ni, tak nampak surau. Tak tahulah. Ajaib lah. Ajaiblah. Semua pakai ilmu ghaib apa, -apa surau ni kan. Ha? Tapi bila kita sampai, kita tengok mana-mana surau. Bila habis, ceramah. Dulu makan. Bila makan, tak ada sembang mana lain. Hmm. <laughs> Darah atas berapa, bawah berapa. Nanti, eh? Mak ayah kita macam itulah. Waktu tu duit ringgit tak penting. Makan rasa sedap pun tidak sebab duit banyak boleh beli makanan yang sedap-sedap. Sedapnya makanan Allah yang bagi. Betul? Betul? Kita pernah ambil beli hotel five star hotel. Five star hotel, komforter lain. Bantai pun lain daripada four star. Lain tu kan? Masuk lobby pun bau lain. Tidur atas katil. Wah, sedap ni. Nampak gaya subuh tak jaga apa. Tidur-tidur. Korang kiri kanan. Tiga, empat pagi. Tak boleh bangun. Eh, tak boleh bangun pula dah. Tak boleh tidur. Subhanallah. Balik-balik. Tengok-tengok Bangladesh. Tidur relax lah dekat. Atas lantai. Duit banyak. Boleh bayar hotel mahal-mahal. Enaknya tidur. Nyenyaknya tidur. Allah yang baik. Ini contoh dia. Habis satu zaman lepas sihat, nama dia kasih sayang. Sihat pun tak guna, anak tak balik tengok ayah. Betul? Tak guna. Saya sihat, sakit pun tak ada. Tapi anak tak mai tengok saya. Bahagia. Ada orang tua buat family day. Family day buat kenduri. Tak makan tu kan? Nak makan apa? Kecil manis darah tinggi, gout semua macam-macam. Ya? Tapi dapat tengok muka anak cucu memberikan kekenyangan. Sampai satu masa, kasih sayang pun tak kisah dah. Amal, amalan. Dia kata, ayah, kata kat kita, Hang nak balik-balik, Hang tak mau balik, su sudah. Ayah boleh pergi masjid, Ayah boleh pergi surau, Mak hampa boleh pergi kuliah muslimat, Hampa nak balik, Hampa mai balik tengok kami. Kami kat kampung. Time tu time amalan. Tuan-tuan semua kita akan rasa benda ni. Saya dan tuan-tuan akan rasa benda ni. Sebab itu disebut kita jadikan litabluru asyuddakum. Kami jadikan kamu ini sampai satu peringkat badan kamu steady. Tuduh kanak-kanak, main steady. Tengah duduk steady kamu buat apa? Bila semayang nak sujud sakit. Waktu sihat kamu buat apa? Kita akan beringat. Tanya Allah. Ada orang nak sujud tuan-tuan, tak boleh. Nangis. Nak sujud tak boleh. Nangis. Dulu muda sihat tak pi, tak semayang. Wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umur. Sebahagian kami matikan awal kata Allah. Allah sebut. Kami kata 60 70 tahun, sebahagian kami matikan cepat. Sebahagian kami matikan lambat. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala ya'qilun. Kami panjangkan umur kamu. Allah sebut. Kami akan tukar penghujungnya. Macam kamu waktu muda dulu Badan kita, tulang kita tak kuat waktu baby Otak kita pun merapu waktu baby Tak matang lagi Kita akan patah balik tonton. Tulang kita tak kuat Anak picit dah sakit Betul Tulang dah tak larat Nak berdiri pun tak larat Quran sebut Dan kami akan pasti Ini, ini kehidupan Tetapi kehidupan kita tuan-tuan Atas dunia ini 60-70 tahun lebih kurang macam tu ya. Ha? Lepas tu sama ada kita memilih untuk bahagia di dunia kerana Allah yang ciptakan keluh gelisah, Allah juga yang ciptakan bahagia. Khuliqa halu'a khuliqa jazua. Kami yang ciptakan keluh gelisah, kami kami. Sengaja kami ciptakan. Anda boleh memilih nak bahagia di dunia, bahagia di hari akhirat. Mana satu? Ada orang rasa tak payahlah nak bahagia di dunia Tapi nak bahagia di hari akhirat hmm. Sedangkan kalau kita baca Ayat Quran Wali Allah Inna aulia Allah La khawfun alaihim Walahum yahzanun Mereka tidak takut dan tidak ada rasa sedih Tadi kita kata kita ni tak apalah Dunia tak bahagia tak apa Yang penting akhirat bahagia Ayat Quran kata Wali Allah Allah Tak takut dan tak sedih Seolah-olah sedih itu satu benda yang tak bagus. Seolah-olah. Nabi doa. Allahumma inni a'udhu bika binal hamni wal hazan. Lemah tak mau, Ajaz. Lemah tak mau, Kasal. Malas tak mau, Hazan. Sedih pun tak mau. Seolah-olah Nabi pun tak suka. Padahal Nabi pernah menyebut. Quran sebut. Fal yabhaqu qalila wal yabku kathira. Orang yang ketawanya sedikit, nangisnya banyak. Ayy. Orang yang ketawa sedikit di dunia Menangis banyak orang ahli syurga Tadi kata jangan sedih Ni menangis banyak Akhirnya ulama' bincang-bincang mengatakan Air mata, ada air mata kegembiraan Jangan ingat semua air mata kesedihan Subhanallah Bahagia ni tuan-tuan macam-macam Orang yang gelap Seronok Tapi tak tahu sebab Orang panggil orang Bang gila Orang gila Tentang lompat-lompat lompat, lompat, lompat gelak ho ha, ho ha, ho ha, ho ha, ha, seronok-seronok. Orang tanya seronok sebab apa? Tak tahu. Tak tahu. Orang gi gilak. Biarlah kita jadi orang yang memahami maksud bahagia. Kita seronok ada sebab. Kita seronok biar seronok yang betul. Jangan seronok yang tak betul. Sebab tu tuan-tuan jangan tertipu. Kita hidup, kita dah sebut dah satu-satu. Saya nak sebut tuan-tuan, bila tuan-tuan buka Quran, Quran mesej banyak mesej berkenaan dengan kebahagiaan. Dia cerita satu-satu kepada kita. Ada benda yang tak disukai tetapi kamu terpaksa harungi. Contoh peperangan. Kita tak suka crime. Kita tak suka jenayah. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Diwajibkan bagi kamu berperang. Padahal kamu tidak suka kepadanya. Ini kepada orang-orang ansar, orang Madinah, orang juga orang muhajiri. Ini surah muhajirin. Pergi ke Madinah, duduk aman damai. Tak mau dah perang perang kita pun tak mau. Tapi ada ketika dia datang, kamu kena pertahankan. Tak suka, menggambarkan kita bukan suka nak perang. Lebih suka dengan kebahagiaan. Quran menyebut tentang bahagia. Quran kata apa? Kami jadikan ada orang yang dadanya sempit, nampak rasa tenang, nampak rasa bahagia. Tapi dadanya sempit. Rumah nampak luas, tapi dadanya sempit. Rasul tak bahagia sebab tu kena faham betul-betul faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam siapa yang Allah mahu kebaikan baginya Allah baginya dadanya lapang dengan Islam dengan agama dada lapang rumahnya sederhana nabi tak pernah kempen sekali pun tuan-tuan suruh ikut arkitektur rumah aku nabi tak pernah kempen Nabi tak pernah kempen suruh ikut arkitektur rumah Nabi. Kalau ikut arkitektur rumah Nabi, habis aku terjaya ni tuan-tuan. Ta Betul tak? Habis dah, tak cukup lagi dah. Rumah saya pun tak boleh lah. Tak ikut sunnah rumah kita. Nabi tak suruh ikut arkitektur. Rumah Zubair Al-Awwa besar. Rumah Sa'ad bin Abi, Abi Waqqas besar. Tapi hati mereka tetap besar dengan agama. Ada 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 cerita dia. Rumah besar tak ada masalah. Tak kata haram. Harus. Agama benarkan. Awak nak bina, -bina istana, silakan. Ha, sesuai dengan istana dalam kawasan istana. Rumah besar dalam kawasan rumah besar. Itu buat fiqah. Ha, kalau kita dalam kampung orang miskin, kita buat rumah besar, kena jaga-jaga. Tak digalakkan. Digalakkan nak buat rumah besar dekat perumahan orang-orang yang besar. Supaya tidak mengecilkan. Dia panggil, uh, sesuatu yang menghayalkan orang miskin merasakan diri mereka itu direndahkan. Itu ha, kena tengok kesesuaian. Tentang nak buat rumah besar, duduk taman perumahan tuan-tuan pergilah yang mana sesuai. Jadi bila kita tengok agama ni bagi kita sebut waman yurid an yudillahu yaj'al sadru dhiqan harajan kanama yas'adu fi samaa'. Quran sebut ada orang yang mana dia sempit dadanya seumpama dia naik gunung yang tinggi. Ini ayat sahih. Tempat lagi tinggi 1400 tahun yang lalu, yang lalu sebut naik lagi tinggi dada lagi sempit. كَأَنَّمَا يَصَعَدُ فِي sama' Nak bernafas tak boleh. Masa oh, Izzah duduk naik mungkin. Makin tinggi, naik kapal terbang, makin sempit. Quran nak bagitahu. Rumah yang paling tenang dalam dunia adalah rumah Nabi SAW. Walaupun rumahnya sempit, tapi dadanya dihidupkan dengan cahaya yang betul. Maka dia rasa tenang. Sebab itu tuan-tuan, Nabi tak suruh ikut arkitektur rumah Nabi. Tapi Nabi suruh ikut. Bagaimana aku menghidupkan cahaya agama dalam rumah aku. Akhirnya rumah itu menjadi rumah yang penuh dengan ketenangan. Sebab tu kita, kita tengok kan. tengok jam, jam dah. Kira pada habis. Kita takut terlajak kan. Awal lagi. Awal lagi. Kita syak kira pada 8. 8.20. Oh. Ha. So surah lah ni kira 8.20 kena syak. Ha. Baik saya sebut tuan-tuan. Tuan-tuan buka daripada bab kelahiran. Agama bagi kepada kita. Tentang unsur-unsur bahagia. Dia nak jaga manusia semua dapat bahagia. Dia buat peraturan-peraturan tertentu. Dia bagi mesej-mesej tertentu. Dia sebut tentang award, tentang ganjaran syurga. Dia sebut tentang wa inna ma tuwaffauna ujurakum yaumil qiyamah. Kami yang bagi ganjaran untuk kamu. Supaya orang yang mana mungkin, tuan-tuan? Mungkinlah. Mungkin. Dia tak bersalah tapi dihukum bersalah. Orang yang bersalah dihukum tak bersalah sebagai contoh. Orang yang kerja tak naik pangkat, kerja cemerlang tapi tak naik pangkat. Orang yang kerja kaki bodek cepat naik contoh. Orang yang buat kerja betul-betul dia hati dia akan tenang. Al-Quran bagi tahu. Sebab kami yang bagi ganjaran, betul? Kita buat kerja tuan-tuan, buat yang baik dah, tapi tak naik tak naik pangkat tu macam tu. Hai ha, kawan tu cepat naik. Kita streslah. Ha. Quran kata wa inna ma tu'affuna ujurakum yawmal qiyamah. Kami yang bagi ganjaran. Mata bos kamu bukan seperti mata Tuhan. Betul? Dia bukan maha melihat. Tidak. Ada ketikanya dia nilai dengan nilaian yang tidak betul. Akhirnya manusia ter tenang. Orang curi duit kita. Orang curi duit kita. Kan? Kita pun tak puas hati dengan dia. Cari-cari lawan ni Menang kat dia lah sekali. Menang kat dia. Kita pun tak puas hati. Orang beriman akan ter Tenang dengan apa? Tenang dia rasa tak apa. Mahkamah Allah itu ah ha? ada. Jadi tuan-tuan bahagia Quran buat macam-macam. Antaranya dia buat peraturan yang sukar untuk kita bandingkan satu peraturan yang paling banyak disebut dalam Quran. Cerita ataupun kisah peraturan yang sangat banyak disebut dalam Quran. Sangat detail disebut dalam Quran. Salah satunya bahagia dengan ahli keluarga. Bab anak dia sebut. Bab dalam perut dia sebut. Lepas lahir dia sebut. Nak kahwin dia sebut. Sampai mati dia sebut. Nak kahwin dengan siapa supaya kamu bahagia. Wa min ayati ni tok qadi akan baca ayat khutbah nikah. Kan ingat ingat. ingat. Tu ingat ni khutbah nikah dulu. Ingat ni waktu tok Qodhi baca lah. Ayat ni wajib tok Qodhi baca ingat. Lagi. Tak ingat dah. Lah. Kahwin, kahwin belum? Kahwin dah nampak macam confuse kahwin tak kahwin lagi ni. Eh, Aminah dah ana. Dia dia apa? Eh, dah lama tak kahwin, betul tak? Dah lama tak kahwin. Eh? Bila kita dengar khutbah nikah tuan-tuan, tuan-tuan dengar. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Mana-mana khutbah nikah baca ayat ni. Kami jadikan kamu pasang-pasang Wa laysa dhakarukal untha. Tidak sama lelaki dan perempuan. Perangai kita tak sama. Cenderung kita pun tak sama. Tak sama. Ha, kalau orang baca buku, buku ni taklah kata akademik sangat. Tapi bolehlah, seronok juga. John Gray kan? Man from Mars, woman from Venus. Perangai lelaki macam mana, perempuan macam mana. Ha? Baru kita kena, oh perempuan macam ni. Orang lelaki ni kadang-kadang dia takut anjing contohnya. Ha, Syekh takut anjing tak? Oh takut anjing? Oh nampak muka macam pahlawan tu Ha, takut anjing contohnya. Tapi tuan bila ada anak, ada isteri, anjing kalau datang kita duduk depan. Kita akan jadi hero, betul tak? Orang jahat masuk rumah kita, kita jadi suami, entah macam mana kita jadi hero padahal kita tak kuat. Contohnya. Orang perempuan pula entah macam mana dia mencari perlindungan contohnya. Ada kecenderungan tak semestinya ada juga orang perempuan duduk depan, lelaki duduk belakang. Nah, ini perangai manusia. Mata kita, cara buat kerja Kan? Orang perempuan cara buat kerja lain Matanya lain ha, Contoh eh, John Gray kata Mata dia ada mata apa? Mata yang tumpu khusus Kalau lelaki fokus Dia nak ambil handphone dekat rak Dia jalan-jalan-jalan-jalan Dia pergi ambil handphone Terus Dia tak tengok apa dah? Tak tengok dah? Tapi orang perempuan kalau nak ambil handphone Dia jalan-jalan-jalan Dia angkat mainan anak Lapik meja tak betul, dia berbetul lagi. Dia pergi tutup, tekan swiss bagi kuat tak kuat, channel TV. Baru dia ambil handphone. Ha, orang lelaki. sebab tu orang perempuan dengan orang lelaki shopping kat Alamanda lain. Ha, orang lelaki nak beli, ada. Orang perempuan dia pusing semua tu. Keluar-keluar main kat kereta, tak ada apa-apa, tak dapat apa. Tak ada apa-apa. Contoh. -apa. Apa -apa. Dia ada kecenderungan beza-beza. Allah jadikan kasih sayang yang berbeza. Kasih sayang kepada wanita, kepada kepada anak-anak berbeza. Kita tengok anak sekolah, Ha, orang tu jawab cerita. Jadi kita kata, kalau kadar perlihat bagaimana ibu ayah menghantar anak ke sekolah, ayah akan melihat kepada silibus pelajarannya. Ibu. Ibu, orang um, perempuan. Apabila hantar anak ke asrama, akan melihat asramanya. Ada ha. tengok katil macam mana, bilik macam mana. Ha, sebab ini ini ada sifat-sifat kecenderungan. Quran kata, kami jadikan lelaki dan perempuan untuk membahagiakan kamu. Apa guna kalau nikah tidak ada kebahagiaan? Turunnya ayat tentang talak. Naudzubillah. Turunnya ayat tentang talak. At-talaqu marratan. Berapa kali boleh talak? Talak tak boleh buat main. Contoh. Kalau kamu wa in khiftum shiqaqan bainahuma fab'athu hukaman min ahlihi wa hukaman min ahliha. Kalau kamu takut berpisah, belum pisah lagi, belum talak, takut berpisah. Quran ajar kita cari hakam. Pergi jumpa orang, orang bagi nasihat, pergi kaunseling. Hakam, cari suluh. Quran ajar. Wa ashiruhun nabil ma'ruf Bergaulah dengan baik Peran ajar kita Orang lelaki Sampai tak tahu macam mana tanggungjawab siapa Siapa nak keluar kerja ni Lelaki ke perempuan Quran menyebut Ar-rijalu qawamu na'ala nisa' Lelaki dilebihkan di atas perempuan atas sifat kepimpinan. Kepimpinan apa? Wa bima anfaqu min amwalihim. Dengan sebab dia keluar mencari nafkah. Ulama menyebut kenapa tak guna istilah az-zakari wa untha. Zakari lelaki, untha perempuan. Tapi kenapa diguna istilah ar-rijal dan juga an-nisa? Ada beza. Nak menggambarkan boleh jadi, tuan, tuan boleh jadi. Suami minta maaf, suami penagih dadah sebagai contoh. Cari nafkah pun tidak mencederakan isteri, tinggal anak bini. Mak yang tolong cari rezeki, mak yang macam-macam mencari keperluan rumah. Ibu boleh menjadi ketua keluarga dalam rumah. Quran hebat. Boleh? Boleh. <tuh -tuh. Ha. Kita lah. Boleh. Berapa minit nak habis? Selalu. Boleh tak? Kita buka lah sikit. Tuan-tuan boleh ke? Tuan-tuan nampak macam risau-risau ni. E aí sebut tadi tentang baca Quran tentang mendalami mesej-mesej kebahagiaan itu sangat banyak. Saya sebut tentang keluarga saja pun dah banyak. Tentang duduk dalam satu kampung pun banyak. Tentang buka surah hujurat etika sosial yang sangat baik. Cerita tentang sangka buruk. Cerita tentang mencari-cari datajus. Mencari-cari buruk orang. Ayat Quran berkenaan dengan menyimak berita eh? Menjahakun fasiqun bin naba'in fatabayyanu Ayat Quran yang sebut satu-satu kepada kita Hari ini kita ada WhatsApp group tu Betul kita nak bahagia sebab itu ada orang left group sebab dia tak nampak bahagia dalam group tu. Saya kadang nak marah ke orang pun tak boleh juga. Kadang-kadang lah hati tisunya dia ni. tengah kita kata lah hati yang kena sikit pun lari dah. Tapi ada sebahagian orang memang tuan-tuan Mungkin kat luar tak bahagia Dia sedang buka untuk mencari bahagia dengan kawan-kawan Tiba-tiba tak bahagia Kita kat pejabat tuan-tuan Ada dua grup Satu grup ada bos Satu grup tak ada bos <yugurl Graphilion> Kan? Macam-macam Subhanallah Allah Apa yang kita ada Bahasa kita Quran ajar La dua du'a'ir rasul ba'dukum Kedua'ir ba'dukum ba'dah Ada orang ada title Ada kedudukan Nabi Muhammad Jangan panggil macam member-member kamu kita mungkin ada orang tua Bahasa kita yang dalam kejiranan Muda dengan orang tua Mungkin kena jaga Jaga lah sikit Tak puas hati tak ada masalah Negara demokrasi boleh berbeza pandangan Tak ada masalah Ada orang yang ada title Contohnya doktor Orang tu titlenya Dato Panggil lah dengan gelarannya Kalau Nabi Muhammad lah tu sayidu ni Jangan panggil aku Said Said. Itu sifat tawaduk Nabi. Kita kita panggil lah dia. Dia ada gelaran panggil. Tak ada masalah. IR, IR. Silakan. Ha? Masih video, masih video. Sebab dia ada, ada ada manusia. Agama ajar. Nak bagi negara jadi aman. Nak bagi bahagia manusia. Dia ajak kepada kita dari sudut wang ringgit. Tuan-tuan faham? Buat sebab wang ringgit. Kalau kamu tak boleh settle, agama ajar kamu tentang isu-isu menjaga kewangan, bab hutang, ayat paling panjang dalam dunia. Ayat Quran, 6236 ayat ayat tentang kontrak tentang kontrak sampai disebut faman alladhi alayhi alhaqqu safihan aw dha'ifan aw la yastati'u ayyu billahu wa falyumlil waliyhu bil kalau kamu orang-orang yang tak mampu kamu orang safih orang bodoh bodoh ni kita anggap macam saya ni tak apa, -apa nak cerdik bab-bab perundangan cari orang yang tahu tentang kontrak Quran ajar tak boleh kamu buat kontrak dengan orang yang tak tahu ada unsur penipuan kepada orang itu. Agama sangat cantik. Subhanallah. Bila kamu nak hutang, agama tahu. Hutang abang dengan adik, hutang bapak dengan anak. Fali yaktu. Tulis. Tuan-tuan nampak itu ceramah berkata ni kan? Dengan, dengan ayah pun saya hutang. Saya pun hutang ayah saya. Dia dapat duit di EPF kau pun hutang. <laughs> hutang. Tulis. Buat surat. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nak nak lah panggil lawyer. Sebab agama Agama suruh Kalau kamu tak nak bergaduh Kamu ada hibah Kalau kamu tak nak bergaduh Kamu ada wasiat Hari ini saya sebut Duit umat Islam kita dekat Malaysia 70 bilion Dibekukan 70 bilion Surau ni berapa juta harga? Ada Ada dalam berapa juta? Ada 3-4 juta Ada Kita katalah 1 juta kalau 70 bilion bermaksud 70 ribu surau boleh dibina. Tapi disebabkan kita tidak pandai menguruskan kewangan. Oh, maka mufti naik turun. Majlis agama naik turun. Isu wakaf. Sebab kita tak pandai mengurus. Kaya orang kita. 70 bilion. Duit tertangguh, terhutang Padahal ramai orang miskin. Tapi duit tak boleh keluar. Dibeku kan? Faraid. Agama datangkan ayat Faraid bagi orang yang betul-betul tidak tahu menguruskan kewangan. Kita yang mengaji duduk Putrajaya uruslah dengan sistem yang agama bagi peluang untuk kamu waktu hidup. Wasiat, ada hibah, guna. Kita kata tak apalah, aku mati nanti pandai-pandailah anak beranak bagi. Ha, kita mati belum tentu, tuan-tuan. Betul. Di kampung saya cakap, pak cik, pak cik siapa jaga pak cik? Anak saya tak balik Ustaz. Anak saudara pun jaga. Okay. Start. Ada pakcik siapa jaga? Jiran saya anggap macam anak angkat. Pakcik buat dah hibah kat anak angkat pakcik. Apa dia tu Ustaz? Nanti mati pandai pandailah lah lepas pagi. Pakcik, anak pakcik tak balik waktu hidup. Pakcik mati nanti anak pakcik balik lah. Anak angkat dapat tak? Anak angkat satu habuk pun tak dapat. Kita pun, kita yang cerdik ni kita balik kita ajak adik orang kampung kita. Contoh, agama dia bagi Quran ni sebab tak nak bergaduh. Dia bagi kita nak rasa tenang damai. Sampai macam tu agama. Itu kita buka Quran, kaji balik sistem zakat. Untuk apa sistem zakat? Likaila yakuna dulatan bainal aghnia. Supaya tidak hanya duit itu melingkar di kalangan orang kaya semata-mata. Ada hak orang miskin. Curi duit orang kaya dengan curi duit orang miskin, mana lebih teruk dosa dia? Ha? Huh? Curi sama lah. Polis tanggap dua-dua lah. Tanggap dua-dua lah. Tapi dosa mana lebih besar? Ha? Huh? Orang kaya, kita curi duit dia. Dengan orang miskin, kita curi duit dia. Mana lebih besar dosa? Ha? Huh? Dua-dua berdosa, tapi curi duit orang miskin lebih berdosa. Sebab itu dalam agama sebut, wa'atul mala ala hub'at wal jari dil kurba wal jari junub. Ada hadis berkenaan kamu melakukan hubungan zina dengan jiran dekat dengan jiran jauh. Ada beza. Mau bila? Jiran dekat hak kamu untuk tutup pandangan. Orang nampak aurat dia kamu tutup. Tapi kamu yang mengintai. Dia kena jaga keselamatannya. Harta dia. Jiran yang kena jaga. Tiba-tiba jiran dia masuk. Harapkan pegar-pegar makan. <tum> Padi. Subhanallah. Tak sama saya sebut. Hadis sebut, orang yang berzina dengan jiran dekat dengan jiran jauh lebih besar dengan jiran dekat. Curi di orang kaya, curi di orang miskin, curi di orang miskin lebih besar dosa. Salah satu curi di orang miskin yang kita tak perasan contohnya adalah tak bayar zakat contoh. Agama tak mau benda macam ni. Tak bayar zakat ataupun bayar zakat tapi kira tak cukup. Ramai. Ramai. Contohnya jadi bila kita tengok benda ni subhanallah kata Syekh Ali Jarjawi apa tujuan zakat zakat tujuan untuk mengelakkan jenayah dia bukan kerana orang zakat nanti orang menerima akhirnya menjadi pembayar dak dia kata untuk mengelakkan jenayah Syekh Ali Jarjawi sebut bila perut lapar perangai manusia biasa bila ekonomi merudum tengok jenayah macam mana Subhanallah. Sebab itu kita kena tuan-tuan tengok di, di saya selalu sebut di di keramat Mak Tafiz di Bakar. Betul. Pelajar ada pelajar sebahagiannya pelajar tu tuan-tuan boleh bayang pelajar tu tak sekolah. Kita pun tanyalah KPM. KPM, kenapa ni pelajar tak sekolah ni? Dia kata, "Ustaz, kalau orang tu kena buang sekolah, selagi bukan kes Juvana, kalau dia patah balik, ada orang KPM bagi tahu kalau saya cakap silap. Patah balik buat rayuan, sekolah wajib terima. Sekolah boleh terima, tak pun pindah sekolah sebelah. Tapi pendidikan hak semua rakyat. Semua orang bagi pendidikan. Jangan zalimi budak-budak yang tak... Jangan zalimi, dia kena dapat pendidikan. Dia memang tak mau belajar, tapi kita nafikan hak dia. Subhanallah tuan-tuan. Kita duduk tengok, apalah mak dia tak pergi merayu dekat sekolah. Minta masuk sekolah. Balik pergi periksa. Cek-cek rumah dia tengok-tengok dalam rumah. Mak pagi hari niaga nasi lemak. Lepas tu pergi jadi cashier dekat shopping complex. Malam jadi security guard. Mana suami? Suami tak pergi ke mana? Tanya dekat mak, kenapa tak dia didik anak dengan Al-Quran? Okey, doktor cerita. Kenapa tak mengajar Quran? Kenapa tak mengajar agama? Ustaz, saya tidak ada masa mengajar pendidikan agama. Saya tengah cari sesuatu nak sumbat masuk dalam mulut anak saya. Ekonomi boleh mengganggu gugat agama. Kad al-faqr an yakuna kufran. Imam Abu Harifah menyebut, jangan minta fatwa daripada mufti yang tak cukup gandum dalam rumahnya. Oh. Mufti sedang lapar, fatwa berbeza dengan mufti yang kenyang. Oh. Hmm. Ada beza, ada beza. Tak? tonton buat decision, tonton ni semua ni geng -gen Putra Jaya ni, decision semua nak buat keputusan yang besar, tengah stres dengan tengah tenang, lain betul. Subhanallah. Agama kita buka satu-satu, kita tengok rupanya kalau tak boleh selesai barulah ayat hukum ada. Lebih kurang 80 saja ayat hukum kata Syekh Abdul Wahab Qallaf. Barulah ayat as-sariq was-sariq faqtum aydihuma. Siapa mencuri dipotong tangan. Tentang buruh, tentang qisas, orang bunuh, bunuhlah semula contohnya. Baru ayat tentang Ni, penguat kuasa, enforcement. Sebelum tu, semuanya galakan, buat baik, jangan bergaduh jangan kamu sangka buruk duduk dalam komuniti duduk baik-baik kena ingat tuan-tuan nampak simple ya orang dalam bahag dalam kampung ni ni kampung ni tak kampung ni presiden rumah ni presiden 9 semua tengah baik-baik semua tengah elok-elok saya ingat kuliah subuh saya baru nilah minggu lepas dekat surau an-najah ha kan surau an-najah saya ada sebut perkara ni ha tentang penyatuan saya sebut tuan-tuan jangan main-main yang mau baik, yang mau ketenangan semua ramai orang. Tapi Quran sendiri menyebut innal ladzina yuhibbuna an tashia al fil ladzina amanu. Di celah-celah kamu ada seorang dua orang yang memang dia tak suka tengok orang tengah berdamai, tengah elok. Ada celah-celah. Dan dia akan cuba cari poin-poin untuk nak bagi orang bergaduh. Keluarga tengah baik, suami isteri tengah baik, ada orang yang memang tak suka. Ada fa yadallumuna minhumma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji antara sihir yang pertama sihir memisahkan lelaki dan isterinya ada kita tak kacau orang belum tentu Quran sebut eh aku nak sebut yaqul a'udzu bir-riflqi min sharri ma wa min sharri hasirin idha hasad kamu baik dengan orang belum tentu tak ada orang hasad dengan kamu mana tentu tak kacau orang pun kata orang. saya ni tak kata apa kat orang tapi kena juga kena nak kena, kena kena kalau sebab dalam dunia ada orang hasad tapi apa kaedah Quran yang nakal itulah kamu kena jaga. Kamu ramai tetapi kamu tak halang yang sedikit itu. Kerana yang sedikit itu jahat menjadikan habis semua orang. Dia jadi kuat kerana kamu tidak menghalang. Tonton bacalah sejarah-sejarah daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya selalu bawa kisah tentang perang Jamal, perang Siffin. Innahu may'ish ya minkum ba'di fasyarakh tilafan kathira. Nabi duduk baik-baik Muhajirin Ansar. Muhajirin bagi mai datang ansar bagi segala-galanya tuan, tuan baca kan? Eh? Bagi semua. Tiba-tiba Nabi baca, selepas kewafatanku kamu akan menyaksikan perselisihan faham yang banyak. Sahabat tak faham benda ni. Ai takkan nak bergaduh. Tengah duk okey-okey ni. Nabi tengah bergurau dengan cucu Nabi Hasan. Nabi kata sesungguhnya dia akan meleraikan dua pertentangan kaum Islam yang besar. Fi'atain azimatain. Ai takkan nak bergaduh. Kalau ramai-ramai seorang dua orang bergaduh, logiklah ni nak bergaduh besar ke? Takut, tak tahu berlaku. Tapi apa yang berlaku pada zaman Uthman? Uthman dibunuh dalam rumah sedang mengaji Quran. Isteri dibunuh. Nailah dipotong jarinya. Tak pernah terfikir oleh sahabat Nabi. Tak pernah terfikir. Ali tak lawan dengan Aisyah radhiyallahu anha. Zubair al-Awam. Hantar tentera. <tul> Talha bin Ubaidillah. Sedih. Sa'ab bin Abi Waqas balik belakang kambing. Orang tanya, kenapa orang tengah berebut jawatan tu, jawatan ni. Tengah serisih persebalahan politik. Kenapa engkau belakang kambing? Ada. Padahal dia sahabat sepatutnya dia lah kena join A ke, join geng B ke. Dia tak mau join sebab apa? Aku tak nak sesama sahabat. Aku tak boleh. Semua dia kawan aku. Ada. Ada sampai tahap macam tu. Ini kibar sahabat. Sebab itu kita bila tengok sejarah yang berlaku sampai hari ini ada benda yang tak boleh disatukan. Sampai hari ini tak settle. Antaranya ialah seni dan syiah. Daripada benda kecil-kecil. ya. Siapa jaga jenazah Nabi? Ali. Sikit je. Tapi sebab orang munafik duk cucuk-cucuk. Sampai hari ni tak settle. Bukan tak boleh. Tapi sampai hari ni tak tahu kenapa tak settle. Sebab tu kita kena tengok. Kita tengok bukan setakat kita nak bahagia. Tapi kita kena jaga juga unsur-unsur yang tidak baik. Maka imam, surau, pengurusi, surau, pihak balai, orang politik, orang ada kepimpinan. Maka dia tengok macam mana nak jadi seperti Hasan cucu Nabi yang Nabi sebut Dialah pelerai. Dialah yang tahu nampak ura-ura nak gaduh. Dia bagi isyarat. Nampak macam Ali kalau pergi jumpa dengan Aisyah dekat medan pertempuran. Bukan nak bergaduh. Nak minta statement. Tapi sebab bawa tentera. Yang ni pun bawa tentera. Hasil kata jangan ayahku. Jangan. Sagi perang. Tak apa. Tak apa. Kita nak minta penjelasan kenapa kamu datang serang aku. Tak apa. Kita nak meeting. Ya. Nak meeting. Pergi-pergi meeting apa berlaku? Perang. Hasan. Cuba jadi dalam kampung kita jadi macam Hasan. Dalam grup orang tengah berkelahi kita main dengan relax. Relax berada kita penenang insya-Allah. Jadi seperti Hasan. Ha? Semoga Allah lah merahmati kehidupan kita semua insya-Allah. Jadi satu dua soalan. Cukuplah kau panjang-panjang lah. Sopi ni saya jarang lama. Azan yang stop terus ni. Eh, ini tuan suruh panjang sikit. Saya panjang sikit. Ada satu dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm. Uh-huh. Tahan cerita panjang kahwin dua lah apa semua tu nak. Kan. Ya. <tuh. tuh>. Ya, tapi betul lah. Point dia adalah macam Haji Tanya tadi. Orang mati. Kita pernah buat salah. Saja saya tanya lah tuan-tuan. Satu soalan. Kalau kita buat jahat dengan orang. Buat jahat dengan orang. Orang tu tak maafkan kita. Boleh tak orang tu ambil tindakan begitu? Saya buat jahat dengan tuan. Tuan tak maafkan saya. Boleh tak Tuan buat begitu? Berdosa tak Tuan tak maafkan saya? Tentang apa masalah? Ha? Mana? Saya buat salah dengan dia, dengan Tuan. Tuan tak maafkan saya. Berdosa tak Tuan? Malahnya dia ada hak untuk tidak memaafkan. Betul? Memaafkan lebih baik. Lebih baik. Memaafkan lebih baik. Tapi kalau dia tak nak maafkan, Nabi, bila Nabi masuk Mekah, hmm. masuk Mekah Nabi kata apa? Izhabu faan Pergilah kamu, kamu semua dibebaskan. Anak rahmatun Muhdatun, aku rahmat sekalian alam yang telah dihalalkan. Orang yang buat jahat dengan Nabi, Nabi kata, Jangan aku maafkan. Nabi kata masuklah masjidil Haram dengan tenang. Siapa masuk masjidil Haram dia akan dapat ke keamanan. Siapa masuk rumah Abu Sufyan dia akan datang keamanan. Abu Sufyan ni musuh Nabi. Bila Nabi letak dia sama taraf dengan Masjidil Haram, dia rasa bangga. Dia pun jadi seronok. Nabi maafkan. Tapi sebenarnya ada tak yang orang Nabi tak maafkan? Ada. Nabi suruh cari. Sebahagian kata tujuh, sebahagian kata sembilan. Orang yang Nabi tak maafkan. Cari dan bawa ke muka pengadilan. Tentaranya wahsy contohnya. Ikrimah bin Abu Jahal. Ikrimah ni anak Abu Jahal. Tapi Ikrimah subhanallah. Masuk Islam. Dia sedih. Dia jahat dengan Nabi. Bila dia masuk Islam, tuan-tuan. Tuan-tuan pergi muktah. Bukan muktah. Yarmu, tuan-tuan pergi. -tuan -tuan. Orang sebut Yarmu. Yawmal ikrimah. Yarmu adalah hari ikrimah. 80 kesan dikaman. Sebab aku buat jahat Nabi. 80 kesan dikaman. Syuhadak. Ini, ini, sahabat Nabi. Eh? Wahsi. Wahsi. Bunuh pak saudara Nabi itu. balik tombak pak saudara Nabi. Hamzah bin Abdul Muttal. Nabi kecil hati dengan dia. Nabi kata bawa dia ke muka pengadilan. Nabi tak maafkan dia. Tapi bila dia peluk Islam, Nabi tak ada hak lagi. Tapi Nabi kecil hati. Nabi kata apa? Siapa yang peluk Islam bagikan bayi yang baru dilahirkan. Tapi Nabi kata, wahsyi kau jangan duduk dekat dengan aku. Nampak Nabi? Dia jujur. Dia jujur. Jangan duduk. Takut Nabi takut keluar perkataan tak baik. Dia bukan benci tapi dia, dia teringat dekat pak saudara. Saya nak sebut sebab itu dalam agama menyebut. Antara tanda-tanda munafik empat ada sebagian sebut tiga ayatul munafiq idza salasa idza hadatha hadatha kadza wa idza wa'ada akhlafa wa tu min Sebahagian menambah dengan satu lagi apabila dia bertengkar dia melampaui batas. Sebab itu tuan-tuan peringatan untuk kita kalau buat jahat dengan orang jangan melampau. Ada orang buat jahat sikit boleh maafkan. Tapi kalau melampau ada orang tak boleh terima. sebab itu peringatan untuk kita. Jadi macam kita kalau kita dah pernah buat salah dengan orang, orang tu meninggal dunia. Kalau bab melibatkan duit, kena bagi. Macam mana nak bagi? Takkan nak tabur dekat kubur? Warisnya. Warisnya. Ha. Habis tu Ustaz, kalau kami asing, ah saya dulu pegang fatwa waktu sekolah dulu, curi kedai asing ah tak apa. Kedai Pak Mat tak boleh? Dululah. Dulu lah kita, curi kedai asing ah tak apa, kedai Pak Mat tak boleh. Dulu kecil-kecil dulu, kita pun tak tahu fatwa mana datang. Bila kita besar, cari kedai asing ah tak jumpa, macam mana kita nak bagi? Hmm. Tazkiyatul mal. Dah tak tahu dah cari tak jumpa tak jumpa tazkiyatul mal, penyucian harta. Estimate lebih kurang berapa ringgit? Lebih kurang 10 ringgit kot. Coklat hari tu kau ambil. Pilah dekat mana-mana lakukan penyucian harta antaranya bagi kepada NGO NGO badan kebajikan masyarakat contohnya. Begilah. Itu bukan maksud niat sedekah. Sedekah lain. Sedekah kita seronok nak dapat pahala sunat. Ini sebab dosa kita. Ha, contoh Satu. Kalau melibatkan harta. Kalau melibatkan benda yang perkataan yang menyakitkan. Fitnah. Fitnah orang semua percaya. Bersihkan fitnah kepada dia. Satu. Kalau melibatkan perkataan buruk waktu dulu hidup dengan dia macam-macam kita buat. Tuan-tuan, ada dua. Satu, taubat pada Allah. Satu lagi, iringilah dengan perbuatan yang baik. Buatlah amal kebajikan. Sebab amal kebajikan boleh menghapuskan dosa. Dosa. Dah tak boleh nak buat macam mana dah. Kita taubat pada Allah dan kita buat kebajikan. Tak kisahlah sedekah ke apa. Itu, itulah. Dah tak boleh nak minta maaf dah. Apa? Nak minta maaf kat kubur pun tak boleh dah. Habis. Sebab itu, peringatan untuk kita semua insya Allah. Saya rasa tak kira lah suami isteri buat salah pun. Ha? Suami dan isteri ni, kita minta Allah ampun dosa sesama kita. Kadang-kadang kita anggap kita dosa dengan kawan. Banyak. Boleh jadi kita kadang dosa dengan ipar duai pun banyak. Boleh jadi kita dosa dengan mak mertua, pak mertua pun banyak Boleh jadi kita dosa dengan adik beradik pun banyak Kita ingat kita okey tapi kita tak okey sebenarnya Jadi kita minta pun tak maaf Saya pun takut tuan-tuan pun hilang bahagia sebab dia tengok 8.45 dah ha, Jadi saya pun tak boleh lama-lama, cukup lah tuan-tuan PKP ha, ni dia tak boleh lama-lama Dia pun rasa risau Kata bahagia dah hilang, kata tuan Jadi kita pun harapkan Allah mendatangkan rahmat kepada kita semua Walau anna ahla al-Qur'ana wattaqaw lafattahna 'alaihim barakatam minas sama'i wal ardh. Kalau sesuatu penduduk qaryah itu takut taat kepada Allah, beriman pada Allah, Allah turunkan rahmat dan barakah. Insya-Allah di atas bumi Putrajaya ini Allah turunkan rahmat untuk kita semua. Yang baik datang daripada Allah, yang lemah daripada diri saya sendiri, hakikatnya dua-dua daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu akal ala alaikum warahmatullahi wabarakatuh.